Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar tentang penebat dan konduktor elektrik. Penebat, bahan yang tidak boleh mengalirkan arus elektrik. Konduktor pula, bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Jom kita buat eksperimen. Barang pertama, pemadam. Kita sambung wayar penyambung dekat sini. Wayar penyambung warna merah dekat sini. Tak nyala disebabkan pemadam ini penebat. Okey, kita cuba pula pensel. Tak nyalalah kawan-kawan disebabkan pensel ini penebat. Kita kena pembaris pula. Nyalalah kawan-kawan disebabkan pembaris ini penebat. Yang ini kotak. Cuba ya. Tak nyala disebabkan kotak ini penebat. Kita cuba pula straw. Ini kat sini. Tak nyalalah kawan-kawan disebabkan straw ini penebat. Kita cuba batang aiskrim pula. Nyala tak kawan-kawan? Tak lagi disebabkan batang aiskrim ini penebat. Okey, kita cuba sayur pula. Tak nyalalah kawan-kawan disebabkan sayur dan buah-buahan penebat. Kita cuba pula kaca. Tak nyalalah kawan-kawan disebabkan kaca ini penebat. Kita cuba sapu tangan pula. Nyala tak kawan-kawan? Takkan. Disebabkan sapu tangan ini penebat. Kita cuba duit shilling pula. Nyala kawan-kawan disebabkan duit shilling ini konduktor elektrik. Kita cuba pula klik kertas. Nyalakan kawan-kawan disebabkan klik kertas ini konduktor elektrik. Cuba pula sudu. Nyala kawan-kawan disebabkan sudu ini konduktor elektrik. Konduktor diperbuat daripada besi dan logam. Penebat pula bahannya diperbuat daripada plastik, kayu, getah dan kain. Kan faham tak yang Adira ajar tadi? Kalau tak faham, ulanglah lagi video Adira. Kawan-kawan, selamat belajar. Stay safe. Jaga diri.